ஒரு பண்ணே நாங்கள் பார் முன்னாயிரம் Colong tunggu. Colong. Dari kemana? Colong tunggu di. Iya. Kau kemana? Kau tu makan apa? Sumur lah. Baru bilang. Bilang. Ingin lama lelu main keser lah tu. Kaita lah. Kelam tapi juta pun lah. Ayah sumar tu ni. Boji. Oh, main berpati mah. Dah pati nangge. Dia gob leh pati nangmu. Ah. Putnang nai. Salah lara orang roki jisi pathong koloji school ru kokatun de nang landing de.